Assalamualaikum. Ini Cikgu In. Kita berjumpa lagi pada tahun ini. Baiklah anak-anak, hari ini Cikgu In akan ajar mata pelajaran muzik. Okey, tajuk kita hari ini ialah mengecam bunyi. Jom kita terokai sama-sama. Okey, bunyi yang pertama ialah bunyi alam persekitaran. Ini adalah bunyi hujan. Anak-anak biasa dengarkan bunyi hujan. Bunyi yang kedua ialah bunyi kenderaan. Contoh yang cikgu berikan di sini adalah bunyi ambulans. Bunyi yang ketiga ialah bunyi persekitaran. Ini adalah bunyi loceng. Bunyi yang keempat adalah bunyi manusia. Ini adalah bunyi ketawa. Seterusnya, bunyi haiwan. Ini adalah contoh bunyi kucing. Baiklah anak-anak, Cikgu In harap anak-anak dapat mengecam bunyi-bunyi ini ya. Untuk lebih mendalam, jom kita kenali bunyi haiwan. Okey, mari kita nyanyi bersama-sama Didi. Di bawah ini, Cikgu In sertakan link YouTube.